السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله وشكر لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه رب اشرح لي صدري ويسر امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم اما بعد Yang dihormati lagi yang berusaha Ustaz Irwan Sosnya kepada yang diraikan, yang didoakan sentiasa Para pendengar Radio Aikim Alhamdulillah syukur kata Allah Taala kerana dengan limpah kurnianya Dengan hidayah dan taufiknya Kita dapat lagi bertemu dalam segmen Islam itu indah Mudah-mudahan segmen ini akan terus menjadi saluran kita untuk Allah Subhanahu Wa Ta'ala tambahkan ilmu kita guna kita dapat membuktikan keindahan Islam itu dalam bentuk realitinya uh -huh. dalam bentuk kenyataannya yang kita dapat rasai bukan saja dapat teori dan melalui teori uh -huh. ...ataupun yang dapat kita bincang-bincangkan dengan akal semata-mata subhanallah usaha kita menambah ilmu ini jangan kita pisahkan daripada usaha memohon hidayah kerana Sekiranya kita hanya ada ilmu tanpa hidayah daripada Allah... ...maka ilmu itu akan menjauhkan kita daripada Allah. Kita lihat betapa banyak orang, ramai orang yang bijak tapi telajak. Berapa ramai orang yang pandai, akhirnya jadi memandai-mandai. Hmm. Okay? Jadi kita takut. Kita lahir, lari daripada kejahilan, kita masuk ke satu jurang yang lebih bahaya... ...namanya kedegilan. Jadi itulah kita takut kalau kita ada ilmu saja tanpa hidayah dengan hidayah bayangkan ya eh, uh, sepohon tamar pun dapat menangis hmm. kerana rindukan Rasulullah kerana sepohon tamar pun kenal betapa hebatnya Rasulullah tetapi tanpa hidayah seorang sarjana yang mempunyai pelbagai kelusan yang tinggi sekalipun tidak dapat mengenal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jadi mudah-mudahan dalam hidup kita di samping kita berusaha untuk menambah ilmu Jangan sekali-kali kita terlupa untuk memohon hidayah dan taufik daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Pada pagi ini kita ingin sama-sama berkongsi tentang pemimpin yang berpengaruh. Yeah? Mungkin uh, ada terdetik di hati saya juga begitu juga mm -hmm. pendengar awalnya yeah? mm -hmm. uh, dan juga mungkin juga di hati uh, tuan-tuan puan-puan para pendengar. Eh, tajuk ini bukan saya lah, bukan <laughs> untuk saya sebab saya bukan pemimpin. Ya, kalau kita definasikan eh, kepimpinan ataupun pemimpin itu berkaitan dengan jawatan, berkaitan dengan status ataupun berkaitan dengan satu kedudukan. Ya, eh, tetapi dalam Islam, subhanallah, ya, eh, Islam ada perspektif ataupun eh, mindset yang begitu luas tentang pemimpin. Eh, artinya, dalam Islam kita lihat setiap muslimin dan muslimat adalah seorang pemimpin. Kerana manusia itu sendiri, Allah subhanahu wa ta'ala ciptakan adalah untuk menjadi pemimpin. Ini yang Allah Subhanahu wa taala tegaskan di dalam Al-Qur'an, ini ja'ilun fil ardi khalifah. Dijadikan manusia itu sebagai khalifah di muka bumi. Kalau kita tengok takrifan khalifah ataupun wakil ataupun pemimpin di muka bumi ini yang dikatakan untuk siasat dunia untuk mengurus tadbir dunia ini dengan wa iqamatuddin dengan menegakkan agama. Jadi setiap orang ada jawatan khalifah ini, yeah. jadi apabila jawatan khalifah ini sangat kait rapat dengan pemimpin. Jadi setiap kita sebenarnya adalah adalah pemimpin ayat Quran ini uh, diperkukuhkan lagi oleh hadis daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selalu hadis ni kita baca saya ambil yang pendek je kullukum ra'in ya yeah. setiap kamu adalah pemimpin okay. setiap kamu adalah pemimpin kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jadi kalaulah kita menyedari bahawa kita sebagai khalifah dan Rasulullah mengatakan bahawa kita adalah pemimpin maka menjadi pemimpin yang pengaruh adalah suatu ilmu yang sepatutnya kita ada satunya kita kita tambah. Subhanallah ibu bapa adalah pemimpin kepada anak-anaknya, eh, suami adalah pemimpin kepada istrinya, manakala istri juga pemimpin kepada rumah tangga urusan dalam uh, keluarganya. Begitu juga majikan menjadi pemimpin kepada pekerjanya dan kita tengoklah uh, wakil rakyat, uh, peni, uh, uh, ketua negara dan sebagainya menjadi Ya? Eh. Jadi kepimpinan yang berjaya kita nak jadi kepimpinan yang berjaya ya yeah. kepimpinan yang efektif dan efisien orang kata kepimpinan yang berkesan yang memberi impak yeah. kita tak mahu menjadi pemimpin yang gagal subhanallah kalau kita nak merujuk siapakah pemimpin yang paling berjaya paling berkesan tentulah tidak buka, tidak lain tidak bukan lainkannya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jadi untuk kita berjaya menjadi pemimpin yang berjaya kita kena berusaha untuk meniru ataupun menteladani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah berjaya memimpin di peringkat mikro iaitu keluarganya dan di peringkat makro masyarakat dan juga negara serta dunia seluruhnya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam boleh memimpin bukan saja dalam urusan-urusan akhirat menyelamatkan uh, manusia ini daripada seks dan neraka dan juga nak membawa manusia dapat keredaan Allah hingga pulang ke syurga ya yeah? Jadi pemimpin Islam dia berbeza dengan pemimpin biasa kerana pemimpin Islam memikirkan nasib ataupun keadaan uh, kepimpinannya orang yang dipimpinnya bukan saja di dunia tapi di hari akhirat ya yeah? Jadi vision dia ada orang kata vision yang lebih jauh bukan saja jangka panjang yang pendek tetapi jangka panjang yang panjang yang infinity hmm. ya yeah? begitulah Rasulullah tetapi Rasulullah juga dapat mengurus takbir dunia ini dengan sistem Islam yang begitu hebat sistem ekonominya kita tengok dengan hibahnya dengan zakatnya dengan uh, apa ni wakaf dan sebagainya kita lihat ya yeah? begitu juga memimpin dalam soal soal apa bagaimana kita nak berhibur bagaimana kita nak mentadbir bagaimana kita nak mendidik mengurus dan sebagainya jadi subhanallah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ialah pemimpin yang uh, yang dapat memimpin umatnya mendapat kebahagiaan hidup di akhirat begitu juga untuk kesejahteraan hidup di di dunia ya yeah? dunia dan akhirat ya yeah? jadi jadi apakah rahsia kejayaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam kepimpinan yang mana di sinilah kita nak menteladani saya rasa segmen Islam itu indah dan segmen yang lain-lain ya yeah? dalam radio Aikim tak jemu-jemu ah uh, uh, apa ni menceritakan tentang Rasulullah sebab Rasulullah ni hebat ya eh. macam mana pun kita dapat gambarkan eh, dengan uh, lidah ke dengan tulisan ke Rasulullah lebih hebat daripada itu okey eh. cuma orang yang tak dapat hidayah saja yang tidak dapat melihat uh, kehebatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jadi di situlah kita tengok uh, nanti kita perincikan tapi sebelum itu kita tengok daripada definasi kepimpinan supaya kita nampak, eh? saya nak kaitkan dengan pengaruh. Eh? Uh, definasi kepimpinan terlalu banyak kalau kita baca dalam buku-buku yang ditulis oleh ulama-ulama Islam, begitu juga dalam uh, yang dirangka oleh pemimpin-pemimpin, ahli psikologis dan sebagainya. Tapi saya nak bawa satu perkataan saja uh, yang memberi definasi kepada kepimpinan. Kepimpinan itu apa? Satu perkataan, pengaruh. Pemimpin, kepimpinan ialah pengaruh ataupun dalam bahasa Inggerisnya influence. Ya? Sejauh mana kita boleh memimpin ialah sejauh mana kita mempunyai pengaruh. Jadi ini berbeza daripada ta'arif yang kata pemimpin dikaitkan dengan jawatan. Mungkin kita ada jawatan, mungkin kita dinamakan pelbagai lah ya. Presiden ke apa yang dinamakan, ketua pejabat ke apa sebagainya. Tetapi tanpa pengaruh, kita bukan pemimpin. Jadi pemimpin is to gain people untuk menjadi pengikut dia. Uh -huh. uh, bukan uh, dia hanya apa ni ada jawatan ataupun ada satu status bukan ya. Yeah? Uh -huh. Jadi kalau gitu, uh, bagaimana kita membina pengaruh? Ya. Yeah. Sebelum itu mungkin bila kita kata pengaruh dalam uh, dunia sekarang bila sebut pengaruh ni selalunya dikaitkan dengan politik dan bila ada politik kita ada uh, persepsi ya. Yeah? Uh -huh. Saya ingin menegakkan bahawa pengaruh penting. Uh, tetapi lebih penting lagi ialah ke mana pengaruh itu dibawakan uh, Kita halakan, kita tujukan Pengaruh memang penting tetapi ke arah mana pengaruh itu dibawa itu lebih penting Jadi kalau kita nak bawa orang kepada Allah Ulama' yang membawa orang kepada Allah Mesti ulama' itu berpengaruh kalau seorang uh, da'i nak membawa orang kepada Allah, dia mesti orang yang berpengaruh Tanpa pengaruh, dia tidak akan berjaya membawa orang kepada Allah, kepada matlamatnya Jadi bukan soal pengaruh tu, tetapi ke mana pengaruh itu nak dibawa Tetapi ada juga orang mencari pengaruh untuk kepentingan puak, untuk kepentingan diri uh, Itu yang dikatakan uh, soal pengaruh itu nombor dua Tetapi ke arah mana pengaruh itu dibawa, itu pentingnya eh. Subhanallah kalau kita lihat seorang kita Bilal tadi pagi yang azan dia adalah seorang pemimpin kerana pengaruh azan tu sendiri mengajak orang bangun daripada tidur merasakan solat subuh tu lebih baik daripada tidur dan orang bergegas untuk pergi ke masjid bagi saya apa ni Bilal itu sendiri adalah seorang pemimpin kerana dia ber, berpengaruh Walaupun sekarang ni kalau kita sebut Bilal, pemimpin, you, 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 you apa? Saya bertugas sebagai Bilal. Oh, you pemimpin? Eh, bukan. I Bilal. Tidak. Sebenarnya, Bilal itu adalah pemimpin kerana dia memberi pengaruh. Uh, mengikut kajian psikologis dia kata seorang yang introvert sekalipun seorang yang introvert ni seorang yang dia merenung ke dalam dia bukan orang yang suka bergaul dengan orang introvert dia lawan dia extrovert eh? Eh, kalau seorang introvert pun mengikut kali, kajian ahli psikologis dia mem memberi pengaruh tak kurang daripada 10 orang uh, 10 ribu manusia dalam kehidupannya bayangkan eh? jadi rupa-rupanya kita dalam hidup ni kita, saya uh, dipengaruhi oleh Ustaz Irwan Ustaz Irwan juga Dipengaruhi oleh saya dan para uh, pendengar juga dipengaruhi. Di saling kita pengaruh mempengaruhi. Hmm. Artinya kita serailing menjadi pemimpin pada masa yang sama menjadi pengikut. Uh, jadi soalnya sekarang bagaimana kita nak jadi pemimpin yang berpengaruh? Uh, pengaruh datang daripada kepercayaan. Uh, eh, tanpa orang percaya kepada kita, kita tidak akan ada pengaruh. Yeah. Sebab itu dalam kepimpinan Ustaz ya, eh? karena dalam kepimpinan rumah tangga ataupun antara suami dan isteri, antara ibu bapa dan anak, itu yang nukle yang, yang paling asas ya. Eh? Dipercayai lebih utama daripada disayangi. Eh? Kerana kalau kita hanya menyayangi seseorang tanpa mempercayainya, lambat laun kasih sayang itu pun akan pudar. Eh? Tetapi sekiranya kita mempercayainya dahulu, tetapi kita belum mencintai atau menyayangi, lama kelamaan kepercayaan itu akan berpaut kepada kecintaan sebab itu ahli psikologi mengatakan ataupun kita lihat dalam buku-buku dia kata uh, dia kata tanggungjawab itu ya yeah, yang menyuburkan cinta ya yeah. sebab tanggungjawab itu pergi kepada yang dikata kepercayaan bila orang bertanggungjawab kita percaya kepada dia ha, dan itu akan memperkukuhkan cinta kalau ditanya pula bagaimana kita memperkukuhkan orang supaya kita dipercayai mudah saja manusia dia lebih percaya mata berbanding telinga Yeah. Jadi artinya kita boleh mempengaruhi seseorang bukan dengan cakap kita uh, bukan dengan kata-kata kita tetapi dengan perbuatan dan sikap kita. Uh, ini ini penting. Supaya kita uh, keluar daripada kepompong katakan seorang pemimpin tu mesti seorang orator, mesti seorang yang boleh ber, uh, ber, bercakap uh, boleh uh, berucap dengan baik. Ya yeah, itu penting. Tetapi saya katakan yang lebih penting lagi ya yeah, dia buat apa yang dia dia cakap itu penting. Sekarang cuba kita lihat ya, ada yang kata when people like you, yeah, dan trust you, yeah, they hear you. Betul. Bila seorang tu disukai dan dipercayai, mereka akan mendengar, ya. Yeah. Jadi mereka akan ikut bukan saja dengar, ya. Yeah. Jadi ini yang penting. Sebab itu dalam kepimpinan yang dikatakan sikap atau teladan itu penting. Baik cuba kita lihat kepada kepimpinan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang kita nak ikut ya eh. ada tiga sajalah yang saya nak kongsi pada pagi ini yang pertama yang kalau kita bila kita kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam boleh memimpin kerana pertama dia sangat dipercayai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dipercayai bukan saja oleh orang uh, Islam yang mengikutnya tetapi orang bukan Islam sebelum dia menjadi rasul lagi sehingga diberi gelar al-Amin ya. Yeah. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cuba kalau kita lihat sangat berpengaruh kenapa? Rasulullah sentiasa melaksanakan apa yang diperkatakan. Okey, kalau kita lihat bagaimana orang boleh mempercayai kita? Kita dipercayai apabila kita amanah dan bagaimana yang dikatakan kita dikatakan seorang amanah orang yang amanah ialah orang yang menepati janjinya dan menepati masanya. Ini indikator banyaklah petunjuk yang menunjukkan orang amanah tetapi kita had dua saja. Bagaimana dia dengan masanya? Bagaimana dia dengan janjinya? Jadi Subhanallah Rasulullah SAW sangat uh, time management dia sangat sharp sehingga. Dia dipilih, baginda dipilih untuk menjadi hakim kepada pertikaian orang kafir Quraisy tentang apabila Hajar Aswad jatuh dalam peristiwa banjir itu kerana Rasulullah datang yang paling awal sekali ke dalam Masjidil Haram. Jadi Rasulullah tamini siapa dia. Jadi dan Rasulullah dalam sejarahnya kalau dia berjanji, hatta orang yang mengungkir janji itu berjanji kali pertama dia tak datang, tapi Rasulullah tetap menepati masa satu, dua, tiga, sampai tiga kali, tiga hari, ya. Eh? Sehingga apabila orang tu datang pada hari yang keempat Rasulullah kata engkau telah apa ni kita telah -tel menepati janji. Artinya Rasulullah SAW sangat menepati janji dan Rasulullah sangat dipercayai kerana hingga Rasulullah apabila Rasulullah nak berhijrah, ya, Sayyidina Ali ditinggalkan, ya, ditinggalkan Antara tugas Sayyidina Nakli ialah memulangkan kembali harta-harta yang dititipkan oleh orang-orang kafir Quraisy kepada Rasulullah. Bayangkan ya, mereka memusuhi, mereka mencaci Rasulullah tetapi harta-harta mereka sebaliknya dititipkan kepada Rasul untuk dijaga. Jadi amanahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi untuk itu kalau kita lihat uh, uh, usairwan ya, bagaimana untuk dipercayai kita ada komunikasi. Itu penting. Jadi ada tiga peringkat bagaimana kita membina yang dikatakan kepercayaan. Pertama, komunikasi, yang kedua dihargai dan kita barulah datang pengaruh, yeah. Subhanallah. Sebab itu kepimpinan ni untuk membina kepercayaan, kita mesti mengajak iaitu bersama-sama. Selalu bersama-sama dengan mengikut kita. Uh, jadi tidak ada istilah wakil rakyat yang tak bersama rakyat. Sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sentiasa bersama-sama. Sebab itu istilah kita lihat dalam buku kepimpinan ya. Dia kata uh, seorang pengurus dia kata go. Tetapi seorang pemimpin dia kata let's go. Uh, let's go tu bersama-sama. Jadi subhanallah bila Rasulullah sentiasa bersama-sama, Rasulullah berkomunikasi, Rasulullah dihargai dan kemudian Rasulullah dipercayai dan Meningkat pengaruhnya. Rasulullah bersama-sama uh, menggali parit dalam uh, Perang Handak. Rasulullah bersama-sama lapar uh, dengan orang lain ketika Perang Handak itu. Artinya Rasulullah SAW tidak terpisah. Daripada orang yang di, di, dipimpinnya. Ha, jadi ini pertama Rasulullah sangat dipercayai kerana Rasulullah sangat menepati masa dan juga menepati janji dan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sentiasa bersama-sama dengan adanya bersama-sama dengan pengikut Rasulullah bukan mengajar tetapi Rasulullah banyak mengajar maka Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sangat berpengaruh. Yeah. Saya kira satu lagi uh, saya sebelum saya pergi kepada yang paling penting nombor dua ni dan lepas ni kita boleh berinteraksi ya. Eh. Yang kedua Rasulullah sangat menyayangi, sangat menyayangi. Eh. Kalau kita kata orang tu sayang pada seorang tu siapa yang kata? Eh? Mungkin orang tu boleh dipercayai lah katalah ada orang memberitahu kepada uh, si B ya eh, bahawa A memang mencintai awak. Tapi A itu siapa? Ya, eh? dia kata. Tetapi subhanallah, yang mengatakan yang menegaskan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu sayang sangat kepada kita ya dalam orang yang dipimpinnya ialah Allah Subhanahu wa taala sendiri. Ha kita baca dalam surah At-Taubah ya yang ayat ke 128. Auzubillahi rajim, Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma'anitum hariysun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Ini Allah tegaskan sampai kepada kita. Mahfumnya, sesungguhnya telah datang kepada kamu seorang Rasul daripada golongan kamu sendiri, iaitu Nabi Muhammad SAW, ya, yang menjadi sangat berat kepadanya sebarang kesusahan yang ditanggung oleh kamu, yang sangat inginkan kebaikan untuk kamu, sangat, digunakan perkataan sangat inginkan kebaikan kepada kamu, dan dia pula eh, menumpahkan perasaan belas dan kasih sayang kepada orang-orang yang beriman. Jadi ini Rasulullah ya. Sebab tu saya dah katakan uh, kalau kita melihat seseorang uh, yang susah kita kata uh, berat berat mata memandang, berat lagi bahu yang memikul tetapi tidak pada Rasulullah. Seberat uh, bahu yang memikul, seberat itulah mata Rasulullah yang memandang umatnya. Jadi sebab itu Rasulullah sangat sayang. Jadi inilah uh, kriteria yang kedua iaitu kita boleh Menyayangi tanpa memimpin tapi kita tidak boleh memimpin tanpa menyayangi. Semakin tinggi sayang kita kepada pengikut kita, semakin tinggi kadar toleransi kita menghadapi karenah pengikut kita. Jadi bila pengikut kita ada karenah, melawan kita dan sebagainya, bila ada kasih sayang, dia kita kadar toleransi kita menjadi tinggi betul jadi dan kita tak pernah putus asa dengan orang yang kita, kita kita pimpin sekiranya kita mempunyai kasih sayang yang tinggi subhanallah inilah yang kita lihat bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan apa pun sehingga ketika Rasulullah sangat intim dengan Allah pun tetapi masih ada di sudut hatinya untuk menyayangi orang lain seperti mana eh, yang selalu kita dengar ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nak baca surah yang panjang dalam solat tetapi ketikaan budak yang sedang menangis Rasulullah memindikkan bacaan ya yeah. begitu intimnya begitu akrabnya Rasulullah dengan Allah tetapi masih ada di sudut hatinya untuk menyayangi uh, apa ni pengikutnya mengikut umatnya kerana Allah juga insyaallah saya rasa cukup dua sebagai bagaimana kita nak membina pengaruh uh, dalam kepimpinan kita pertama kita mesti sangat dipercayai mm -hmm. yang kedua kita semesti sangat menyayangi bukan disayangi ya sangat menyayangi orang yang kita pimpin insyaallah bila Ustaz, kita ada pendengar kita ni yang uh, mendengarkan IKIM dari Surabaya melalui apps IKIM di phone. Beliau sendiri, Muhammad Faiz Ali. Kita alukan dulu sebagai pemanggil uh, ataupun pemberi uh, pemberitahuan uh, untuk berkongsi dengan persoalan yang ingin dia bawakan bersama dalam rancangan ini. Katanya, uh, apakah amalan yang boleh diamalkan bagi pemimpin mudah untuk membuat keputusan dan pilihan yang tepat? Silakan Ustaz. Terima kasih kerana soalan uh, daripada Saudara Faiz, Faiz yeah. uh, Ali daripada Surabaya ya. Yeah. Mm -hmm. Jauh uh, di, di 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 apa di Indonesia, di Indonesia mm -hmm. tapi dekat di telinga dan di hati yeah. insya-Allah. Hmm tentang uh, bagaimana apa amalan yang kita boleh buat supaya kita boleh dapat buat keputusan dengan cepat dan tepat ya. Mm hmm yeah. Subhanallah uh, saya pernah uh, bercakap di ruang ini juga ya yeah, bahawa Orang yang ikhlas kepada Allah Subhanahu Wa Taala dia akan dapat membuat keputusan dengan tepat dan cepat. Mm -hmm. Kenapa? Kerana orang yang ikhlas itu bebas. Mm -hmm. Kerana dia hanya ada satu Tuhan saja yang dia, dia jaga dalam hidupnya. Mm -hmm. Ya, yeah. sebab uh, apabila ada satu Tuhan saja nak dibuat uh, nak dipertimbangkan dalam hidupnya, jadi dia mudah. Mm -hmm. Tetapi orang yang tidak ikhlas... Ya... Yeah? Yang ada ria, Yang ada sumah... Yang ada ujub... Ya... Yeah? Dia banyak Tuhan-Tuhan kecil dalam hidupnya... Yeah. Jadi apabila dia nak buat satu... Uh, keputusan... Dia terpaksa... Mempertimbangkan banyak... Perkara... Ya... Yeah? Orang kata variable factor tu... Memang banyak... Mm -hmm. Contoh ya... Yeah, mudah ya... Yeah? Uh, tadi saya tertarik dengan... Pakaian tadi ya... Yeah? Yang di... Yang disampaikan Ustaz Don... Suara Ustaz Don yeah. tadi ya... Yeah? Kata dah seorang uh, wanita ya... Yeah? Yang... Uh, ikhlas... Ya... Yeah? Uh, dia buka almari bajunya kemudian nak pilih baju ke ke pejabat contoh ya yeah. baju yang pertama dia nak pilih ya yeah. oh ini suami saya suka saya tak suka tak boleh buat sebab dia tak suka tapi suami dia suka yang kedua oh uh, saya suka tapi suami tak suka baju yang kedua pun tak boleh pakai yang ketiga saya suka suami suka tapi Allah kawan-kawan pula tak suka hmm. dah pergi ke ketiga yang keempat saya suka suami suka kawan-kawan suka tapi bos pula tak suka so, kan yeah. banyak uh, pertimbangan hmm. yang menyusahkan kita so, untuk yeah. membuat pilihan kerana terlalu banyak dia variable factor yeah. tadi ya yeah, faktor mm -hmm. pengubah tadi tetapi sekiranya seorang tu ikhlas kerana Allah ya yeah, yeah. dia pakai untuk apa hmm. dia pakai uh, yang pertama pakaian terbaik ialah takwa dalam hati so, dan so, pakaian yeah. yang menutup aurat hmm dibuka je almari baju pertama tu dah kita tengok bersih kemudian dah tak jarang kemudian bentuk bahagian dada kemudian ikut bentuk badan tak nampak kemudian teksturnya bagus baju tu bagus ya tak apa ni apa tidak selesa kan dan sebagainya dia pun pakai terus kerana dia berpakaian lillahi taala kerana Allah jadi hanya satu saja yang dia terpaksa pertimbangkan ya, iaitu Subhanallah dalam hadis yang panjang yang diriwayatkan oleh Bukhari, Imam Bukhari, ya, bahawa apabila seorang itu dicintai oleh Allah, Allah mencintai orang tu, kan? Hmm. Allah Subhanahu Wa Taala akan panggil malaikat Jibril dan menyeru kepada malaikat Jibril supaya menyeru kepada seluruh manusia untuk mencintainya. Hmm. Jadi apabila kita memburu cinta Allah, cinta manusia semua akan datang. Artinya keputusan uh, seorang wanita tadi memilih baju yang pertama kerana sudah menutup aurat dan lengkap dengan spekulasinya Islam, hmm. insyaAllah dia akan disukai oleh suaminya, hmm. oleh ketuanya, oleh kawan-kawannya dan sebagainya. Ini penting dalam kita. Sebab itu pertanyaan bagaimana nak buat keputusan yang tepat Eh, kita tukar jadi pertanyaan bagaimana nak ikhlas mm -hmm. Betul ya yeah? Sebab mm -hmm. orang yang ikhlas dia berdapat buat keputusan dengan tepat dan cepat Sebenarnya penting, peri penting yang membuat keputusan dengan cepat dan tepat ni Ustaz Irwan yeah? Inilah rahsia kejayaan seseorang dalam hidup Sebab dalam uh, kajian psikologi mengatakan bahawa Tak kurang seseorang itu membuat 200 keputusan sehari 200 keputusan dan seolah bagaimana kejayaannya dalam kehidupan ditentukan sejauh mana tepat dan cepatnya dia membuat keputusan. Subhanallah sebab tu orang ikhlas akan berjaya dalam hidupnya. Sebab dia boleh buat keputusan dengan tepat dan cepat. Bagaimana kita nak ikhlas? Bagaimana kita nak berikhlas? Saya katakan teruslah uh, menghaluskan diri, gilapkan hati kita untuk selalu solat, solat zikir, selalu berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan seperti mana yang saya letakkan dalam FB saya tentang ini, curiga kan selalu tentang keikhlasan kita. Kita selalu curiga tentang keikhlasan kita, itu adalah petunjuk bahawa kita sedang berjalan menuju keikhlasan. Tetapi kalau kita berada macam, mmm, saya dah confirm saya ikhlas, ataupun saya rasa dah okey dah ni ikhlas, maka itu tak okey namanya. Ya? Sentiasa curiga, sentiasa bimbangkan, bahawa kalau kalau kita tidak ikhlas itulah petunjuk kita sedang berjalan menuju keikhlasan insyaallah Alhamdulillah Baik kita nak terus juga dengan persoalan dari penerakan kita Menerusi SMS Mungkin yang baru saja mendengarkan kami Terima kasih diucapkan dengan bersama dengan Islam itu indah Dengan tajuk pemimpin yang berpengaruh bersama Ustaz Fahrul Mak Joy Daripada Hindun Haji Hussein Secara SMS katanya pemimpin yang macam mana yang patut jadi ikutan kita Ustaz Ini kerana pemimpin yang berjaya Belum tentu boleh mendidik orang bawahannya lima gunasas. Subhanallah. Ini satu soalan baik ya. puan anak tercik Hindun. ya. Mm -hmm. uh, kerana uh, dia memberi lorong untuk saya menangkan tentang yang ketiga. Yeah. Yeah. yeah, Jadi yang ketiga walaupun ketiga tetapi ini yang paling penting mm -hmm. ya. Yeah. Sebenarnya uh, pemimpin yang uh, berjaya memimpin ialah pemimpin yang dibantu oleh Allah. Ya. Yeah. Yeah. Tanpa bantuan daripada Allah bijak sana ke dia, ya banyak harta ke dia, berpengaruh ke dia, maka semuanya tak bererti apa-apa. Artinya kita hanya boleh membawa orang kepada Allah apabila kita dibantu oleh Allah untuk membawa orang itu kepada Allah. Kita tak ada ber berdaya apa-apa, ya. Jadi bagaimana kita nak mendapat bantuan daripada Allah? Ah ha, ni sifat yang ketiga, Allahu yeah, waliul muttaqin. Ya, Allah menjadi pembela kepada orang yang bertakwa. Jadi sifat ketiga seorang pemimpin dia mesti bertakwa. Sebab itu kalau kita tengok kalimat-kalimat takwa, selalunya uh, di dalam hadis ke ataupun di dalam bicara pembincangan ulama selalu nya dikaitkan dengan kepimpinan ya. Selalu kita berdoa yang kata waj'alna min muttaqina imama. Hmm. Kita minta menjadi pemimpin kepada orang yang bertakwa. Hmm. Kita nak pemimpin yang bertakwa. Takwa itu adalah takut kepada Allah dan hasil daripada takut kepada Allah itu kita sangat menjaga, sangat berhati-hati tentang hukum-hakam daripada Allah. Artinya orang yang bertakwa, ya, orang yang sangat berhati-hati, uh, mengambil metafora daripada Ubay bin Ka'ab, seolah-olah berjalan di satu jalan yang penuh dengan duri. Sangat berhati-hati dengan hukum Allah. Jadi rupanya, kalau kita nak menjadi pemimpin kepada manusia dalam erti kata Islam, kita mesti takut kepada Allah dalam urusan kita dengan manusia. Bila kita ada takut kepada Allah dan sangat-sangat berhati-hati, mana mungkin kita rasuah. Ya? Walaupun ada peluang terbuka. Ya? Uh, rasuah ini berlaku ada NGO, yeah, need, greedy dan opportunity. Mm -hmm. Ada need, ada keperluan kita nak melakukan. Ada dah kadang-kadang kita terdesak, itu needs. Eh? Tapi kadang-kadang tak ada, terdesak. Tapi ada yang kedua, greedy, ketamakan, mm -hmm. yeah, uh, ada ketamak. Dan kadang-kadang kita tamak, tapi tiga ni tak ada opportunity ataupun peluang. Mm -hmm. Jadi bila kita tidak takut kepada Allah. Bila tiga peluang ini ada di depan mata kita, tiga keadaan ini ada di depan mata kita, kita tak ada God fear lagi. Kita tak takut kepada Allah lagi. Jadi waktu itu kita tidak amanah. Bila tidak amanah, kepercayaan masyarakat kepada kepimpinan kita akan turun. Ini kepimpinan ini bukan sesuatu yang boleh diambil-ambil hati tetapi mesti dari hati. Jadi sebab itu kita kena, kena jaga. Sebab itu pemimpin yang berjaya ialah pemimpin yang bertakwa dengan artinya dia ada yang dikatakan amanah dan dia akan ada menyayangi. Tadi yang sifat ya. yang kedua. Bila orang tu takut dengan Allah, dia akan uh, menyayangi manusia lain kerana Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan kita untuk kita menyayangi Allah kadang-kadang melalui kita jalan menyayangi hambanya kita nak sayang Allah, nak cari reda Allah, mesti cari di tangan anak yatim yang sedang meminta. Kita nak cari keredaan Allah, mesti pada reda ibu bapa. Kita nak cari kasih sayang Allah, bagaimana seorang pemimpin, mesti atas amanah dia menjalankan tanggungjawabnya kepada rakyat. Banyak, hablu minallah, yang bergantung kepada hablum minannas. Jadi artinya kukuhkan hablum minallah kita, insya-Allah hablum minannas kita akan kukuh. Sebab tu pemimpin tu mesti adalah pemimpin yang bertakwa satu. Yang kemudian tugas kepimpinan ini adalah tugas yang rumit bayangkan ustaz irwan hmm. kita sebab tu para rasul dan para nabi uh, dididik uh, menggembala kambing dulu kan kalau kita dibagi untuk gembala kambing pun susah apalagi nak apa nak pimpin orang kepada orang ni pelbagai cita rasa dan sebagainya dan orang kaya dengan masalahnya masing-masing kalau hari ni kita kumpulkan masalah ustaz irwan dengan ustaz said uh, dengan saya sendiri saya. untuk dikeluarkan uh, dalam uh, rancangan ini pun kita ambil masa yang panjang. Ini baru dua orang. Tetapi bagaimana orang yang bermasalah ini boleh dipimpin oleh seorang pemimpin? Dia mesti bertakwa. Sebab orang yang bertakwa, apa yang kata dalam Al-Quran, وَيَرْزُكُهُ مِنْ حَيْصُ لَهِ تَصِبٍ Dan dia dapat makhraja. Makhraja ini jalan keluar. Kepada apa masalahnya? Dia ada jalan keluar dan dia ada diberi rezeki. Rezeki itu bukan dalam bentuk duit saja tetapi dalam bentuk idea, dalam bentuk wawasan, dalam bentuk nasihat wairzuku min ya tasib. Dalam keadaan yang dia tidak menyangkanya. Jadi ini yang penting dan ini yang hilang. Ketakwaan semakin hilang kepada kepimpinan dan bila kepimpinan sudah hilang takwa, maka kita lihat porak-peranda akan terjadi kepada masyarakat. Uh, inilah jawapan saya kepada Puan Hendon tadi. Pertama. Ya, dia kata apa cirinya? Ya, cirinya adalah orang ber bertakwa. Pertama. Dan kalau kita tengok dalam surah al Taubah, kita sana di sana ada petanda-petanda uh, orang bertakwa. Ada empat atau lima. Eh, ya. Yang pertamanya apabila uh, dia sangat menginfakkan hartanya, Kemudian dia sangat uh, pemaaf, uh, memberi maaf. Kemudian dia bila jatuh pada dosa ni, cepat-cepat ingat kepada Allah. Ini ciri-cirinya. Dan orang yang bertakwa ni, mesti dia menjaga solatnya. Hmm. Jadi kalau kita jadikan solat KPI, pengukur kepada kepimpinan yang ada dalam masyarakat kita sekarang, satu pertanyaan yang besar. Sejauh mana pemimpin, pemimpin kita, saya kata pemimpin tu bukanlah merujuk kepada pemimpin yang atas saja. Tetapi yang dikata kulukum ra'in tadi. Ayah. Uh, abang uh, ibu bapa sampailah ke peringkat paling atas sekali dalam di Malaysia ni bagaimana serius kita tentang solat ha. bagaimana serius kita tentang solat kalau dalam solat pun sudah kita tidak uh, tidak kita kita, kita tidak serius bagaimana kita boleh serius dengan manusia ha, ini penting eh, sebab kita nak takut Allah dalam menguruskan hal manusia tetapi kalau kita menguruskan mana manusia saja tanpa takutkan Allah kita akan terdedah kepada penyimpangan kepada perkara-perkara yang negatif jadi itulah saya kata siri yang ketiga adalah bertakwa. Ya. Alhamdulillah. Kita nak teruskan dengan uh, pemanggil kita waktu ini di talian 0362051500. Silakan di talian kita seterusnya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam ya, warahmatullahi ya, Siapa di talian? Uh, Mak Cik Masarib dari Johor. Baik, silakan Mak Cik Masarib. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tanya ni nak ikhlas ni dia kata dia susah. Jadi macam mana nak tanda-tanda satu orang tu amalan ikhlas? Hmm. Baik, terima kasih. Wang. Ya, baik. Silakan, Ustaz. Oh, terima kasih Ustaz Ruan. Ustaz Ruan bagi lalu saya mudahkan <laughs> sebab saya kalau <laughs> dua tiga soalan sekali saya memang payah sikit <laughs> ya. <laughs> Tapi Ustaz Ruan sporting ya. <laughs> <laughs> terima kasih Ustaz Ruan. Ya. Yeah. Sama. Kita nak tahu diri kita ikhlas ke? Tak mungkin. <laughs> yeah. Sebab uh, ada hadis mafhumnya ikhlas itu rahsia dalam rahsia Allah. Ya. Yeah. Tetapi kita boleh detect, boleh kesan diri kita tidak ikhlas. Ah boleh eh? Mm -hmm. eh. Ikhlas kita tak boleh detect mm -hmm. tetapi tak ikhlas boleh detect. Yeah. Uh, meminjam kata-kata daripada Sayyidina Ali ada dua tandanya. Mm -hmm. Pertama uh, dipuji tidak menambah amal, dikeji tidak mengurangkan amal. Itu petanda mm -hmm. uh, apa ni? Kalau kita misalkan kata dipuji menambah amal, mm -hmm. kemudian bila dikeji kita mengurangkan amal, itu tidak ikhlas. Yeah. Uh, itu, itu itu satu tanda ya. Eh? Mm -hmm. Subhanallah ini selalu te, selalu te, tersirat. Ya, kerana tersirat kadang-kadang kita tak perasan. Hmm. Ya. Okey, katalah kita apa ni bekerja fokus betul ya, kita menulis Ustaz Irwan menjadi uh, uh, DJ, kita paku kita cakap semua dengan fokus pada kerja kita. Tak fikirkan tentang apa, -apa lain. Tiba-tiba dah lama kita ada orang kata Um, awak cakap tu mengada adang lah Nak tambah mm. ataupun mm. Nak awak menulis tu Nak nama lah mm. Awak kerja tu gipang lah Gila pangkat lah Macam-macam lah mm. dia kata mm. Waktu tu Kita kata selama ni kita bekerja Fokus betul-betul Tumpu mm. betul-betul Tiba-tiba orang kata macam ni mm. Malas lah aku Ah ha ah baru kita terlintas begitu terlintas begitu, terlintas begitu. Hmm. sebab itu uh, ikhlas ni sangat rahsia sebab hmm. itu bila terlintas kita tak ikhlas Cepat istighfar itu kan hmm. eh? sebab susah nak kawal hati kita hmm. sebab hati kita hati yang berbolak-balik hmm. ah, sebab tu yang kita kata yaq qulibal quluub wahai tuhan yang membolak-bolak hati kan hmm. di bolak-bolak hati itulah adanya ikhlas hmm. dan ikhlas kita sentiasa berbolak-balik jadi bila kita terasa itu mohon hidayah daripada Allah bila kita rasa je terus eh istighfar itu tanda yang pertama yang kedua cuba kita tengok di depan orang dengan di belakang orang kata Sydney Ali sama macam mana kita eh? sebab tu ahli psikologi mengatakan juga siapa kamu sebenarnya ialah siapa kamu di belakang orang hmm. ketika kamu bersendirian jadi kita tendensi kita uh, Ustaz semua semualah kita ya Allah ya, eh, bab bila sebut bab ini ini, semua kita kenalah kita ya kadang-kadang di depan kita pretend uh, untuk kelihatan baik Ya, yeah? ha. ini yang kadang-kadang kita kita buat kita atur cakap kita kita atur langkah kita uh, dan kita behave orang kata. Tapi bila kita bersendirian tengok ya, yeah? kita lah tahu diri kita siapa. Di samping Allah tahu siapa kita, kita sendiri tahu Siapa kita sebenarnya ketika kita bersendirian. Jadi subhanallah inilah perjuangan untuk kita terus ikhlas, bermujahadah, bermujahadah. Itu yang saya katakan, uh, curiga tentang keikhlasan kita, bimbang tentang keikhlasan kita, itu penting untuk kita menurut mengikuti jalan menuju ikhlas insyaallah insyaallah baik kita nak kembali bersama dengan rakan di Facebook Syahid dan Zali katanya ustaz uh, ibu apa memegang jawatan tinggi dalam pekerjaan ataupun organisasi kadang-kadang kita membuat keputusan tentang kerana anak-anak tidak menepati dan tersasar apa kelemahan yang patut diperbaiki ustaz Sebenarnya uh, sebenarnya dalam ibu bapa, he, yeah? mm. dalam ibu bapa mendidik anak anak macam kita juga lah. Yeah? Saruan anak masih kecil lagi. Yeah? Okey, uh, begini. Pertama kita mesti faham uh, salah dalam membuat keputusan lebih baik daripada tidak membuat keputusan. Ya, yeah? kita kita membuat keputusan yang salah, ya, yeah? itu lebih baik daripada salah kerana tidak membuat keputusan jadi kadang-kadang ibu bapa sebelum saya jawab soalan Cik Syahidan tadi kadang-kadang yes, ya. ibu bapa tendensi dia untuk uh, let go saja, ya untuk apanya, lari daripada masalah, bila ada konflik, uh, bila ada suatu perkara yang nak buat keputusan, dia tak buat keputusan, dia hanging, ya? dia biarkan saja, dia tak bertindak lah, sebab apa nanti kalau dia buat keputusan, mesti ada risiko risiko keputusan kita sama ada tepat atau tidak, tepat ataupun dia kadang-kadang jadi boomerang balik dia akan pergi kepada kita balik, ya? jadi waktu itu ibu bapa mengambil keputusan Hanging begitu. Ya. Yeah. Yeah. Sebenarnya tak boleh macam tu. Yeah. Jadi, sebenarnya kita bila ada masalah, bila ada perkara-perkara yang yang men yang mendorong ataupun mendesak ataupun uh, menuntut kita untuk membuat keputusan, ya, yeah. yeah, kita kena yang pertama kita ambil butiran semua dulu. Ambil butiran. Maksudnya eh uh, ambil butiran tu maksudnya di sisi positifnya, segi negatifnya ataupun dari segi multidimensi kalau dia sebut misalnya contoh tu uh, alung yang berselisih dengan angah kata kita bukan saja ambil butiran daripada alung yang mengadu tapi daripada angah juga uh -huh. ataupun kalau dia berlaku di sekolah kita ambil butiran daripada guru-guru dia juga uh -huh. begitu juga di tempat kerja dan sebagainya kita ambil semua butiran ya itu yang dia kata besmu, besmu, bermesyuarat dengan dengan manusia uh, dalam kaedah kita membuat keputusan ini tidak akan kecewa kata ya yeah, ya yeah, dalam pandangan ulama ya yeah, yang saya dengar mm -hmm. tak tahu ini hadis atau tidak tapi ini kata yang baik satu panduan yang baik tidak kecewa eh, orang yang bermusyarat dengan manusia dan beristikarah dengan Allah ya yeah. yeah. jadi kita kita caranya kita bermusyarat dengan manusia ialah kita mengambil butiran mm -hmm. ha, butiran dan kemudian kita tengok setelah telah dengan ada butiran tu ya yeah, kita tengok apa alternatif beberapa alternatif kepada butiran tu untuk kita ambil mungkin ada tiga Tindakan yang pertama dengan semua fakta, semua maklumat tu ada tiga tindakan kita. A macam ni, B macam ni, C macam ni. Jangan kita waktu tu menutup dengan semua kemungkinan penyelesaian. Kalau ada tiga, tiga lah penyelesaian kita fikirkan. Ada empat, ada empat, ada empat lah kiraannya. Kemudian daripada penyelesaian tu, di situlah kita istiqarah yang mana yang terbaik dan kita pilih. Yeah, aa, kita pilih dan kemudian yang katakan kemudian kita berdoa dan bertawakal. Sekiranya keputusan itu buruk katalah uh, itu, Tetap memberi kebaikan kepada kita Mungkin pada kita buruk yang tersurat Tetapi yang tersurat lambat laun hmm. Akan jadi baik juga Sebab proses membuat keputusan itu dah tepat hmm. Boleh faham ya hmm. Jadi dalam Islam kita pentingkan proses Impak itu datang daripada Allah ya? Jadi kadang-kadang kita dah melalui proses yang baik uh, uh, Kata istiqarah Bermusyarat Kemudian adil dalam mengambil maklumat dan sebagainya Tiba-tiba hasilnya negatif hmm. Walaupun negatif insya-Allah dia akan memberi positif. Yang kita tak nampak. Ya. Satu lagi mungkin negatif waktu itu tapi lambat laun dia akan positif juga sebab Allah menilai kita punya usaha. Uh, efek effect tu datang daripada Allah. Itu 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 keje Allah, takdir, tapi takdir sebaik-baik ya. saya kata selalu kan. Ha, ini penting. Uh, dalam kita membuat membuat keputusan. Dan alhamdulillah bila kita buat keputusan baik pula alhamdulillah sebab tu kita bila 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 jadi keputusan yang baik kita kata alhamdulillah. Walaupun kita dah berfikir dengan baik, kita yang memerah fikiran dan sebagainya, kita yang istighfarah. Tetapi bila hasilnya positif, kita tidak memuji diri kita. Tetapi kita memuji Allah. Yeah? Ah. Sebab itu kalau dalam mesyuarat, adab mesyuaratnya apabila pandangan kita diterima oleh ahli-ahli mesyuarat, kita kena sebut istighfar. Astagfirullah. Takut-takut keputusan kita itu akan memberi mudarat kepada jamaah. Mm -hmm. Kalau keputusan kita ditolak sebaliknya, kita kata Alhamdulillah. Kerana apa? Kenapa kita dah terselamat daripada mungkin memudaratkan orang lain dengan keputusan kita. Sebab tu kita selalu nak kena jaga hati kita. Yang penting bagaimana kita nak Allah Subhanahuwataala sentiasa berada di hati kita dalam kita membuat keputusan insya-Allah. Insya-Allah alhamdulillah Baiklah. kita rasanya dah sampai ke waktu penghujung pertemuan dalam Islam itu indah pada kali ini. Mungkin dan sebaiknya sebagai penutup mungkin ada kesimpulan yang terbaik yang boleh kita kongsikan ustaz dalam tajuk kita pemimpin yang berpengaruh silakan ustaz. Alhamdulillah ya, sebagaimana kita berbincang sekalipun ya, tetapi dalam kerangka manusia manusia ilmunya terbatas dibandingkan ilmu Allah yang maha luas. Jadi sebab itu kepimpinan ini adalah satu yang pegara yang penting ya. Sebab itu kita mesti menambah pengaruh kita ya, pengaruh kita uh, supaya dengan kita menambah pengaruh kita insya-Allah keberkesanan kita dalam memimpin orang lain tu baik. Dan kita juga memohon hidayah supaya kita mudah terpengaruh Terpengaruh aa, dengan pemimpin-pemimpin yang baik. Ya, dalam hidup kita kan kita katakan kita saling mempengaruhi dan dipengaruhi. Hmm. Jadi mudah-mudahan kita dipengaruhi oleh perkara yang baik dan kita ada pengaruh untuk melaksanakan kebaikan melalui kepimpinan kita. Untuk itu marilah kita jadikan Allah sebagai matlamat, sebagai tujuan kita dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai jalan ataupun sebagai panduan untuk kita menuju matlamat itu dalam kepimpinan yang berpengaruh